Hello guys, it's me Z di DirectDMedia. Few days ago, I ada unbox smartphone ROG Phone 5 dan sambutan sangat memberangsangkan. Dan dekat komen tu pun ada yang tanya pasal ROG warna putih, and seperti yang dijanjikan, this is inilah dia Asus ROG Phone 5 in Storm White. Wow, dia lain sikit. If Phantom Black hari tu, elemen color dia black and red. Okay. And Storm White ni pula kombinasi warna putih dan juga biru. You guys boleh tengok kat sini. Design sama, cuma warna berbeza. Untuk Storm White, kombinasi biru dan juga putih. So, what do you guys think? I personally akan memilih warna putih sebab ini lain daripada yang lain dengan ROG phone sebelum ni. Tak ada warna putih kan? Barulah rare. Okay, jom kita compare sikit. Yang lain semua, specification dan items dalam box semua sama. Kalau tak tengok lagi, guys boleh klik link di atas untuk tengok video unboxing hari tu. Dengan flagship chipset iaitu Snapdragon 888, 144Hz refresh rate dan dual 3000 mAh battery untuk varian 8GB RAM dan 128GB storage, you guys boleh dapatkan ROG Phone 5 ni dengan harga RM2,999 dan 16GB RAM, 256GB storage dengan harga RM3,799. That's all from me. Stay safe and see you in the next video. Bye!